Ini pula aksi Liga Super yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin malam tadi. Hasrat tuan rumah Terengganu FC TFC untuk meraih tiga mata tidak kesampaian apabila sekadar seri satu sama menentang PDRM FC. Dalam aksi tersebut, TFC dilihat gagal memanfaatkan banyak peluang keemasan untuk mendapatkan kemenangan. Pengendali sementara TFC, Badrul Afzal Razali turut akui penyerang import El Salvador Nelson Bonilla memerlukan sedikit masa lagi untuk mencipta keserasian dengan barisan pemain tengah Terengganu. Terdahulu, gol TFC dihasilkan Bonilla pada minit ke-44 sebelum terikat dengan jaringan penyamaan PDRM FC oleh Chidi Emma Osuchukwu pada minit ke-53, iaitu hanya 8 minit selepas babak kedua bersambung.